Salam Malaysia Madani, saya Chimi Sanraj. Program Citarasa Malaysia yang dilancar KPDN di UAE bakal membuka laluan kepada lebih banyak produk usahawan mikro, kecil dan sederhana PMKS tempatan menembusi pasaran negara Timur Tengah itu. Menteri KPDN Dato' Armizan Mat Ali menyatakan 44 unit penyimpanan stok barangan SKU tempatan dari 16 syarikat akan dijual di Lulu Hypermarket di sana. Setakat ini ia mempunyai 120 cawangan di UAE termasuk 48 di Dubai. Terdapat 241 SKU barangan buatan Malaysia di bawah promosi KPDN telah memasuki rangkaian hypermarket itu di seluruh UAE dengan nilai jualan RM3 juta tahun lepas. Ia meliputi 30 syarikat tempatan yang mengeluarkan produk segar dan penjagaan diri serta makanan. Dalam pada itu, lebih 3 juta pengunjung dijangka hadir ke Maha 2024 yang berlangsung pada 11 hingga 22 September di Maip Serdang, Selangor. Ketua Setiausaha Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan, Datuk Lokman Hakim Ali yakin sasaran itu dapat dicapai berdasarkan komitmen dan penyertaan daripada pelbagai kementerian serta agensi kerajaan. Pelbagai aktiviti melibatkan syarikat dari 16 negara yang menawarkan pelbagai jenis produk dan perkhidmatan mampu menarik kehadiran pengunjung sepanjang 11 hari penganjurannya. Lebih 13 kementerian dan agensi kerajaan bergabung tenaga bagi memastikan kelancaran ulang tahun ke-100 Expo Pertanian terbesar di Asia Tenggara itu. Perkembangan banjir di Kulim Kedah, seramai 48 penduduk terjejas daripada 12 keluarga masih ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS Masjid Sungai Seluang. Pegawai Pertahanan Awam Daerah Kulim, Kapten Pertahanan Awam Amirul Alif Ahmad berkata, walaupun banjir kilat di kawasan terjejas telah pun surut, penduduk masih tidak dibenarkan pulang ke rumah. Anggota APM terus ditugaskan membuat pemantauan. Hujan lebat lewat petang semalam menyebabkan Kampung Sungai Seluang Atas dan Kampung Sungai Seluang Bawah dilimpahi air dari kawasan tinggi ke kawasan rendah. Tamasya Sukan Institusi Pengajian Tinggi SUKIP berlangsung di UM menjadi medan mencari atlet pelapis di peringkat IPT untuk bersaing di Tamasya Sukan lebih berprestij. Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi, Datuk Mustafa Sakmut menggesa atlet berusaha lebih gigih memanfaatkan platform SUKIP untuk melangkah ke tamasya lebih besar seperti Sukan Universiti ASEAN dan Sukan Universiti Dunia. Semua atlet IPT juga perlu menjadikan kerjaan atlet yang cemerlang sebelum ini sebagai pembakar semangat untuk mencipta kecemerlangan di SUKIP kali ini. Beliau berucap merasmikan SUKIP UUM 2024 di Sintok malam tadi. 74 kontinjen bertanding hingga 14 September melibatkan lebih 6,000 atlet dan 1,500 pegawai. Seramai 1,242 peserta dari dalam dan luar negara menyertai Kayuhan Legenda Langkawi 2024. Ia sekaligus mengekalkan kedudukannya sebagai acara kayuhan terbesar di Pulau Legenda itu sejak diperkenal pada tahun 2019. Program yang disokong Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Budaya, Tourism Malaysia dan Lembaga Pembangunan Langkawi Lada itu berlangsung di Dataran Marmar Kuah. Acara terbahagi kepada tiga kategori melibatkan penyertaan pelbagai negara seperti United Kingdom, Kanada, Jerman, Amerika Syarikat, Perancis, Ireland dan Itali. Pelepasan peserta disempurnakan Tunku Mahkota Kedah, Tunku Syazuddin Arif Sultan Salihuddin. Sementara itu di Pulau Tuba Langkawi, 368 peserta memeriahkan acara Tuba Cross Run 2024. Menurut Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Lada, Wan Kamrul Faizal Wan Kamardin, penyertaan terbahagi kepada dua kategori iaitu 5 dan 10 km. Program anjuran bersama Lada dan Sekolah Kebangsaan Pulau Tuba selain mencabar diri, para peserta berpeluang menyaksikan keindahan yang terdapat di pulau tersebut. Johan bagi kategori lelaki dan wanita masing-masing menjadi milik Adi Azri dan Joanne Mary Francis Cunningham. Sekian berita semasa Malaysia Madani Jiwa Merdeka.